Aneka, hello. Terawat apa? Aneka lepar. Coba. Hal indika ukhtun? Hal indika ukhtun? Naam indi. Indi? Masmuha. Masmuha dirya. Mada? Dirya. Masmuha zawjati? Coba. Ismuha Syahid. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton. Malam ki. Mun malam kada kas bae. Se kita asar tujuan nang di tonga. Kapi. Kapi, sekitar malas tarik sebelum kapi serboring. Kira ni untuk poluan. Kira poluan. Deki kol dua insyaallah. Kalau kasih, bahasa Arab kodok kecil apa perako? Oh, bahasa Arab. Sebahasa Arab mancing kapi ke lu tarik tarik. Kau senang pergi tahun dua tahun lo pak. Agare 12 tujuh sebudian tujuh sadan mancing kapi tujuh sebudian. Illa ihya. Oh, kopi deh, tu situ. Tak usah kenalan malam. Tora di budi. Lain di kuda pertanyaan. Iya. Apa bahasa Arabnya makan? Akalah. Kalau bahasa Inggrisnya? Eat. Saya makan di kamar bersama ayam bersama hello bersama istri. I eat in my room with my wife. Akal tu fi ghurfati ma zawjati. Bagus. Mantan hanya latar. Saya deh. Khairan. Apa bahasa Arabnya berangkat? Dhahaba. Saya berangkat ke pasar bersama ayah. Saya jadi itu. Adhabu ila suq ma abi. Oh bagus. Ya, tanya mana? Rasih. Bahasa Arabnya tidur. Rokoda. Saya tidur bersama kakak. Arkudu ma'a ahi kabir. Oh bagus. Street dog. Apa dia? Memasak. Bahasa Arabnya memasak. Tabakho. Saya memasak di dapur. Saya memasak di dapur bersama teman-teman. Tabaktu fil madkha ma'a ashabi. Oh bagus. Apa boleh? Apa? Ya deh. Ano? Bahasa Arabnya mandi kok. Oh iya, bahasa Arabnya mandi. Aghsala. Hah? Aghsala. Arsala. Ibu asala. Oh, gua salah. Ikut asala katanya.
Nah. Saya mandi di jiding. Aktasilu fil hammam. Bahasa Arabnya minum. Syarab. Saya meminum susu. Wah, gitu. Saya meminum susu bersama ibu. Syarabtul laban ma'a ummi. Ah, terus. Asma. Asma. Ismi Mabrur Rahman. Moneka sere dika. Aneka lalu. Terwata apa? Aneka lepar. Coba. Hal indika ukhtun? Hal indika ukhtun? Naam indi. Indi? Masmuha. Masmuha dirya. Mada? Dirya. مسموها زوجتي؟ سبا اسمها سعيد. وها زبني كنابة ولا كنابة؟ وقت هابس سروكي بقوس مبان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.